Inkuis Zara Karina, pengetua sekolah buka mulut. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami Aku Studio dan pada hari ini kita membawakan liputan mendalam tentang satu daripada saksi paling penting dalam inkuis kematian Zara Karina Mahadir iaitu pengetua sekolah Ustazah Syahrul Hashim berumur 51 tahun yang menjadi saksi ke-47 di Mahkamah Korona Kota Kinabalu. Keterangan beliau membuka beberapa isu asas tentang pengurusan asrama, sistem ketua dom, siasatan dalaman dan interaksi dengan ibu mangsa. Semua ini mungkin menjadi kunci untuk memahami punca sebenar tragedi yang meragut nyawa remaja 13 tahun ini. Ini adalah pendedahan menyeluruh berdasarkan liputan dan laporan media terkini. Titik bermulangi, titik 00. Apa yang pengetua sekolah dedahkan hari ini? Segmen 1: Latar belakang dan kepentingan keterangan pengetua. Setelah sesi 35 saksi kanak-kanak ditamatkan minggu lalu, Giliran kini tiba kepada guru-guru dan pentadbir sekolah. Pengetua Sekolah Agama, Ustazah Syarum Hashim, dipanggil sebagai saksi ke-47, satu peranan yang sangat besar dalam mahkamah kerana sebagai pemimpin sekolah, tanggungjawab pentadbiran dan pengawasan asrama turut berada di bawah beliau. Bagi ramai pihak, keterangan pengetua ini bakal jadi titik tolak adakah kecuaian institusi sekolah menyumbang kepada apa yang berlaku kepada Zara Khairina? Atau adakah ini sekadar kes kemalangan tragis yang berlaku di luar jangkaan? Satu demi satu persoalan dikemukakan dan di sinilah banyak perkara penting mula didedahkan. Segmen 2. Sistem Ketua DOM. Pengetua hanya tahu selepas kejadian. Antara bahagian paling menarik dalam keterangan pengetua adalah tentang sistem ketua dom di sekolah tersebut. Peguam bertanya, adakah pengetua tahu bahawa murid tingkatan 4 ditempatkan sebagai ketua dom untuk pelajar tingkatan 1? Pengetua saya maklum yang ditempat itu sebagai ketua dom. Bila tahu sistem waktu berlaku kes ini, saya maklum adik-adik itu akan ada ketua yang menjaga mereka tetapi tidak pasti daripada tingkatan lima atau tingkatan enam lah. Untuk di sekolah sebelum ini, semua pelajar tingkatan satu adalah pelajar tingkatan satu. Tiada pelajar senior ditempatkan dalam dom pelajar junior. Sekiranya ada pelajar senior, maka ada tempat mereka bertanya sebab anak-anak tingkatan satu ini baru masuk. Jadi, untuk mereka membuat rujukan. Yang pasti, semua kata-kata kesat tidak dijadikan budaya pendidikan yang baik. Beliau jelaskan sistem ini tidak ada di sekolah tempat beliau bertugas sebelum ini dan beliau hanya diberi maklumat selepas kejadian berlaku. Dalam keterangan ini, pengetua menegaskan bahawa sistem ketua dom itu baru disedari semasa prosiding. Ia bukan amalan lama di sekolah tersebut menurut beliau. Beliau juga menyatakan satu pandangan pentadbiran, senior wajar dilantik sebagai ketua supaya pelajar baru junior ada tempat bergantung tetapi dengan kawalan agar tidak berlaku penyalahgunaan kuasa. Peguam Menurut pengalaman, adakah sistem ini bermanfaat? Pengetua Ya, untuk panduan junior. Tapi hanya seorang senior jadi ketua dan pelajar sering diingatkan jangan tanya soalan atau menyoal siasat junior. Segmen 3. Siasatan Dalaman Pengetua hanya diberitahu selepas tiga hari. Satu lagi pendedahan besar, pengetua hanya dimaklumkan hasil siasatan dalaman lebih daripada tiga hari selepas kejadian. Mengenai siasatan dalaman sekolah, ini pengakuan penting. Pengetua Hasil siasatan dalaman setelah lebih tiga hari, secara lisan pihak disiplin maklumkan pada malam 15 Julai, ada perjumpaan antara senior dengan Zara dan ahli dom. Perjumpaan tentang barang yang dicuri. Mereka bertanya kepada Zara untuk kepastian. Saya tidak tahu secara terperinci sebab laporan yang diberikan oleh unit disiplin ialah perjumpaan berkisar tentang kecurian. Kenapa? Pengetua kata, sejak hari pertama beliau berada di hospital, mengurus kunjungan, pihak berkuasa, sekolah, KKM dan lain-lain. Pengetua menjawab, saya tidak pasti kerana saya berada di hospital pada 16 dan 17 Julai. Hanya tahu hasil siasatan dalaman setelah lebih tiga hari. Beliau akui mesyuarat ad hoc dibuat pada 17 Julai untuk selaraskan SOP tapi tak bincang apa yang berlaku malam sebelum kejadian dan siasatan dalaman itu sendiri beliau tak pasti siapa arahkan dan bagaimana dijalankan pengetua menceritakan bahawa dia berada di hospital pada hari insiden dan hari-hari berikutnya namun maklumat siasatan hanya sampai kepadanya secara lisan Beliau turut menyebut mesyuarat pagi 17 Julai diadakan untuk menyelaraskan laporan tetapi katanya mesyuarat itu tidak memasukkan perbincangan lengkap tentang apa yang berlaku malam sebelum insiden. Segmen 4, isu laporan polis. Pengetua nafri nasihat ibu supaya tidak membuat laporan polis. Isu paling panas, adakah pengetua pernah menasihati ibu Zara supaya tidak membuat laporan polis semasa di hospital? Ini antara isu paling sensitif dan disoal berulang. Peguam menegaskan, Ibu Zara memaklumkan ada orang di depan wad kecemasan memberitahu Ibu Zara berbunyi begini, kau buat laporan polis. Reaksi Cikgu adalah seperti ini, tak payahlah buat laporan, ketua dah buat laporan polis, diikuti dengan tindakan Cikgu membelai atau menyentuh bahu Ibu Zara. Adakah ini yang berlaku? Tapi pengetua nafi, tidak. Setelah Ibu Zara sampai, ketika itu, Ibu Zara berulang alik ditemani oleh pegawai lain. Kemudian dia keluar dan berkata kepada saya, pandangan orang terdekat menyarankan agar dia membuat laporan polis. Jadi saya hanya mengatakan pihak sekolah sudah buat, itu sahaja. Beliau juga menafikan dakwaan menyentuh bahu atau membelai ibu Zara. Saya tidak menyentuh atau membelai bahu ibu Zara. Saya hanya kata pihak sekolah sudah buat laporan, itu sahaja. Beliau turut menafikan dakwaan bahawa beliau menyentuh atau membelai bahu ibu Zara. Semasa berbual, dalam keterangan ini, pengetua menolak keras dakwaan bahawa beliau menahan ibu Zara daripada membuat laporan polis. Beliau menegaskan, hanya menyatakan bahawa sekolah telah membuat laporan polis dan tidak pernah menyentuh atau membelai ibu mangsa seperti yang dituduh. Segmen 5. Reaksi dan Analisis Kepada Keterangan Pengetua Bagaimana kita faham kepentingan keterangan ini? Satu. Kebenaran sistem DOM Jika sistem ketua DOM hanya diketahui selepas kejadian, ini menimbulkan pertanyaan sejauh mana pengawasan kepada pelajar junior? Adakah kuasa senior disalahguna? 2. Keterlambatan siasatan dalaman Pengetua menyatakan bahawa laporan hanya sampai kepadanya lewat dan secara lisan. Ini menimbulkan kerisauan tentang kecekapan prosedur disiplin sekolah. 3. Komunikasi dengan keluarga. Penafian pengetua terhadap dakwaan nasihat agar ibu tidak buat laporan polis menunjukkan pertindihan versi cerita yang boleh menjadi strategi pertahanan mahkamah. 4. Keadaan selepas kejadian, pelaporan kepada PPD, KKM dan GPN. Keterangan ini tidak semata-mata pembelaan dari pihak sekolah, ia juga membuka kepada analisis kritikal mengenai tanggungjawab institusi dalam menguruskan konflik pelajar, aduan dan komunikasi selepas kejadian. Penting untuk diingat, inquest bukan prosiding jenayah tetapi ia menilai punca kematian dan kekurangan jika ada. Apa yang pengetua kata hari ini berpotensi mempengaruhi keputusan koroner. Proseding inquest akan bersambung dengan saksi susulan, kemungkinan guru lain dan warden akan dipanggil selepas ini. Segmen 6, Impak Prosiding dan Apa Seterusnya Selepas keterangan pengetua, prosiding dijangka akan memanggil saksi-saksi berikutnya termasuk warden, guru dan pejabat pendidikan negeri. Setiap keterangan akan diuji silang di mahkamah dan koroner akan menilai semua bukti sebelum membuat keputusan punca kematian kita mungkin akan melihat laporan korona rasmi dalam beberapa minggu atau bulan akan datang. Keputusan itu amat penting bukan hanya untuk keluarga Zara tetapi juga sebagai tamparan kepada institusi asrama sekolah dan pengawasan pelajar di sekolah berasrama di seluruh negara. Kes Zara Kairina masih dalam proses inquest dan kebenaran masih dicari. Keterangan pengetua hari ini memberikan satu sudut pandang yang jarang didengari dari hati pentadbiran sekolah yang berdepan krisis. Tetapi ia juga membuka banyak persoalan tentang sistem pengurusan asrama dan tanggungjawab moral institusi pendidikan. Inquest ini masih berjalan dan kebenaran masih dicari, bukan hanya untuk Zara Khairina dan keluarganya, tetapi untuk keselamatan semua pelajar di seluruh negara. Jika anda tersentuh dengan kesa ini atau mahu keadilan untuk Zara, sila kongsi video ini, langgan saluran kami dan aktifkan loceng notifikasi supaya anda tidak terlepas liputan seterusnya. Tinggalkan komen di bawah, apa pendapat anda tentang keterangan pengetua? Adakah cukup bukti kelemahan institusi atau adakah ini hanya salah faham pentadbiran? Terima kasih kerana menonton. Kami Aku Studio dan ini adalah liputan khas Inquest Zara Kalina. Semoga Allah merahmati jiwa Zara dan memberi ketabahan kepada keluarganya. Al-Fatihah.